Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid? Harapan cikgu, anak-anak murid sekalian berada dalam keadaan sihat sentiasa. Mari kita lihat paparan cikgu yang pertama. Gambaran apakah yang cikgu cuba kongsikan ini? Ya, peta dari Google Map. Di manakah kawasan ini? Ya, peta kawasan Tasik Kenyek. Kawasan yang berwarna biru adalah keluasan bagi Tasik Kenyek yang terdapat di negeri Terengganu. Di sekelilingnya merupakan kawasan hutan yang berwarna hijau. Mengapa cikgu memilih peta dari Google Map? Kerana cikgu ingin memaparkan bahawa kawasan Tasik Kenyek merupakan kawasan yang penting bagi menjamin ekosistem di kawasan sekitarnya. Kita juga selalu menggunakan Google Map bagi mencari kawasan baharu yang kita tidak tahu di mana. Sekiranya kita ingin ke Tasik Kenyek, kita patut kaji di mana tasik itu berada dan berapa jauhkah jaraknya dari tempat kita. Ada apakah di Tasik Kenyek? Ada banyak aktiviti yang boleh kita lakukan di sana. Selain melancong atau sekadar bersia-sia di kawasan tasik, kita juga boleh memancing dan melihat suasana tasik yang jauh dari kehidupan kota. Pernahkah anda ke sana? Semoga jika ada kesempatan, murid-murid akan berpeluang untuk ke sana di suatu hari nanti. Baiklah murid-murid. Sebelum cikgu meneruskan pembelajaran kali ini, izinkan cikgu memperkenalkan diri cikgu, iaitu Puan Ruslia binti Ahmad, guru cemerlang geografi dari Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Apakah tajuk pelajaran kita kali ini? Ya, murid-murid. Kamu akan mempelajari mata pelajaran geografi tingkatan 1 bab 7 iaitu tajuk salirat. Manakala subtopik kali ini ialah sungai dan tasik utama dan kepentingannya di Malaysia. Pastikan murid-murid cikgu merujuk buku teks pada muka surat 78 dan 79. Pengajaran cikgu juga mempunyai beberapa objektif tertentu, iaitu yang pertama, mengetahui nama-nama sungai dan tasik utama di Malaysia. Yang kedua, mengenal pasti lokasi sungai dan tasik utama di Malaysia. Ketiga, menanda lokasi sungai dan tasik utama pada peta Malaysia. Dan yang keempat, mengetahui kepentingan sungai dan tasik di Malaysia. Apakah definisi sungai ya murid-murid? Ya murid-murid. Sungai adalah aliran air yang mengalir sama ada di sungai utama ataupun anak sungai yang mengalir masuk ke dalam di antara tebing. Sungai bermula dari hujan, berpunca dari air larian permukaan dan air bawah tanah yang mengalir masuk ke saluran sungai. Tahap kelajuan air hujan akan mempengaruhi jumlah kandungan air sungai. Seperti yang telah kita pelajari dahulu, iaitu peringkat hulu sungai adalah punca aliran air sungai. Setiap negeri di negara kita mempunyai sungai. Sungai-sungai ini juga merupakan komponen penting dalam kehidupan kita. Manakala tasik pula, murid-murid, merupakan satu kawasan takungan air yang terdiri daripada tasik semula jadi dan tasik buatan manusia. Kewujudan tasik sama ada secara semula jadi juga turut memberi manfaat kepada kehidupan manusia. Di negara kita, terdapat dua jenis tasik. Jenis tasik yang pertama ialah tasik semula jadi, iaitu
wujud secara semula jadi sejak dahulu lagi dan jika berlaku perubahan kepada tasik ini akan memberi kesan yang tidak baik terhadap alam sekitar. Contohnya, banjir. Sementara tasik buatan manusia ialah tasik yang dibina oleh manusia untuk manfaat kepada manusia seperti untuk aktiviti riadah. Baiklah murid-murid, pada permulaan ini mari kita mengenali nama-nama sungai dan juga tasik yang terdapat di negara kita. Ini termasuklah sama ada tasik semula jadi atau tasik buatan manusia. Mari kita kenali pula nama letakkan sungai dan tasik dalam senarai yang cikgu berikan berdasarkan slide yang cikgu sediakan. Letakkan sungai dan tasik di Semenanjung Malaysia. Sungai yang pertama ialah Sungai Pahang. Terletak di negeri Pahang. Merupakan sungai yang terpanjang di Semenanjung Malaysia iaitu kira-kira 457 km panjang. Sungai yang kedua ialah Sungai Bernam. Sungai Bernam mengalir dari Gunung Liang Timur. Merupakan sungai yang menjadi sempadan semula jadi bagi negeri Perak dan Selangor. Sungai yang ketiga pula ialah Sungai Endau. Sungai yang mengalir dari Banjaran Tahan di negeri Pahang. Sungai ini juga merupakan sempadan semula jadi antara negeri Johor dan negeri Pahang. Terdapat tiga tasik dalam peta ini. Tasik yang pertama ialah Tasik Kenyir. Tasik ini terletak di hulu Sungai Kenyir, merupakan tasik buatan manusia yang terbesar di Asia Tenggara. Tasik ini bermula dari Sungai Terengganu. Kepentingan Tasik Kenyir ialah untuk penjanaan kuasa hidroelektrik. Tasik yang seterusnya ialah Tasik Cini, merupakan tasik semula jadi yang terletak di daerah Pekan Pahang. Tasik yang seterusnya pula ialah Tasik Berah, merupakan tasik semula jadi dan merupakan tasik yang terbesar di Malaysia. Terletak di daerah Berah dalam negeri Pahang dan kepentingan tasik semula jadi ini pula ialah sebagai sumber air domestik bagi penduduk di sekitarnya. Berikutnya, mari kita kenali sungai dan tasik yang terdapat di Sabah dan Sarawak. Murid-murid boleh merujuk nama-nama sungai dan tasik pada slide yang cikgu sediakan juga. Sungai yang pertama di dalam negeri Sarawak iaitu Sungai Rajang. Sungai Rajang merupakan sungai yang terpanjang di Malaysia. Panjangnya sungai ini ialah 563 km, mengalir dari Banjaran Iran ke Laut China Selatan. Bagi kepentingan Sungai Rajang adalah sebagai jalan perhubungan dan pengangkutan bagi menghubungkan kawasan pedalaman dan bandar-bandar lain di Sarawak. Sungai kedua pula di negeri Sarawak ialah Sungai Baram. Sungai Baram berpunca dari Banjaran Iran dan mengalir ke arah barat Sarawak. Bagi sungai di negeri Sabah pula, terdapat Sungai Kinabatangan iaitu sungai yang terpanjang di Sabah. Sungai ini mengalir dari kawasan pergunungan di barat daya Sabah ke Laut Sulu. Kepentingan Sungai Kinabatangan pula adalah sama dengan kepentingan Sungai Rajang tadi iaitu sebagai perhubungan dan pengangkutan. Khasnya bagi mengangkut kayu balak.
Berdasarkan tasik yang kita telah pelajari tadi, tasik semula jadi di Malaysia ialah tasik Berah dan tasik Cini. Kedua-dua tasik ini terletak di negeri Pahang. Manakala, tasik semula jadi iaitu Logan Bunut terdapat di negeri Sarawak. Manakala, tasik buatan manusia pula ialah tasik Kenyir yang terdapat di negeri Terengganu. Namun begitu, terdapat juga tasik buatan yang lain seperti Tasik Titiwangsa yang kegunaannya untuk rekreasi di kawasan tersebut. Lihat paparan ini. Seterusnya, mari kita kenali sekali lagi lokasi dan letakkan sungai dan tasik pada peta yang cikgu sediakan. Pada kali ini, terdapat penambahan nama-nama sungai mengikut negeri. Mari kita telitikan lokasi dan letakkan sungai dan tasik utama di Malaysia. Kali ini, peta yang tanpa warna pula. Namun sebelum itu, cikgu berharap murid-murid dapat mengingati nama-nama negeri dalam negara kita. Kita mulakan dari utara semenanjung Malaysia. Okey, baiklah. Kita pergi ke negeri Kedah. Terdapat sungai utama di sana iaitu Sungai Muda. Cikgu ingin menyatakan kepentingan Sungai Muda pula adalah sebagai sistem pengairan untuk penanaman padi. Kita teruskan ke negeri Perak iaitu terdapat Sungai Perak di situ. Sudah tentu mudah murid-murid mengingati nama Sungai Perak ini. Sungai ini penting bagi negeri Perak kerana di sana terdapat empangan Temenggung dan empangan Cenderung. Oleh itu, kepentingan Sungai Perak ialah sebagai empangan hidroelektrik. Kita terus ke negeri Selangor iaitu terdapat Sungai Bernam yang menjadi sempadan semula jadi bagi Selangor dan negeri Perak. Negeri yang seterusnya ialah negeri Johor. Terdapat Sungai Endau di antara negeri Johor dan Pahang. Baiklah, kita teruskan sungai bagi negeri Pahang iaitu terdapat Sungai Pahang merupakan sungai yang terpanjang di semenanjung Malaysia. Istimewanya negeri Pahang terdapat juga tasik semula jadi. Tasik tersebut ialah Tasik Berah yang terletak di barat daya negeri Pahang, Tasik Cini pula terletak di daerah Pekan Pahang. Seterusnya, kita ke negeri Terengganu iaitu terdapat Sungai Terengganu yang menyumbang bekalan air untuk empangan Kenyir iaitu tasik buatan yang terbesar di Asia Tenggara. Akhir sekali, bagi sungai di semenanjung iaitu negeri Kelantan, terdapat Sungai Kelantan. Mari kita terokai sungai dan tasik di Sabah pula. Di Sabah terdapat Sungai Sugut yang berada di bahagian utara Sabah. Sementara, sungai yang terpanjang di Sabah ialah Sungai Kinabatangan. Seterusnya ialah sungai dan tasik di negeri Sarawak. Terdapat Sungai Baram yang panjangnya 400 km berasal dari timur Sarawak iaitu dari Banjaran Iran. Seterusnya, sungai yang terpanjang di Malaysia ialah Sungai Rajang. Akhir sekali ialah Sungai Batang Lupa yang berada di bahagian barat daya Sarawak. Tidak lupa juga di Sarawak terdapat tasik semula jadi iaitu Logan Bunut. Kedudukan tasik ini ialah di Tenggara Miri Sarawak. Mari kita lihat sekali lagi ke semua lokasi dan letakkan sungai dan tasik yang telah cikgu terangkan tadi.
Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan aktiviti pembelajaran yang seterusnya. Kali ini, cikgu telah menyediakan satu peta Malaysia. Di dalamnya terdapat letakkan sungai-sungai dan tasik mengikut label yang diberikan. Murid-murid dikehendaki menamakan sungai dan tasik tersebut dengan betul. Mari kita lihat slide ini. Mari kita namakan setiap nama sungai yang ada dalam peta Malaysia ini. Sungai 1 terletak di Selangor. Sungai ini menjadi sempadan semulajadi antara negeri Selangor dan negeri Perak. Nama sungai ini ialah... Ya, betul. Sungai Bernam. Sungai kedua terletak di negeri Johor. Juga merupakan sempadan semulajadi antara negeri Johor dan negeri Pahang. Sungai ini ialah... Sungai Endau. Kita lihat tanda bagi sungai yang ketiga terletak di negeri Sarawak. Nama sungai ini bermula huruf B. Nama sungai ini ialah Sungai Baram. Sungai keempat dinamakan Sungai Pahang. Terletak di negeri Pahang. Sungai kelima pula terletak di negeri Sarawak. Merupakan sungai yang terpanjang di Malaysia. Kepentingannya adalah untuk perhubungan dan pengangkutan. Nama sungai ini ialah apa agaknya murid-murid? Ya, nama sungai ini ialah Sungai Rajang. Kita teruskan dengan sungai yang keenam. Sungai ini terletak di negeri Sabah. Nama sungai ini ialah Sungai Kinabatangan. Kepentingannya juga adalah sebagai jalan perhubungan dan pengangkutan. Baiklah murid-murid, kita teruskan tandakan nama-nama bagi tasik yang terdapat dalam peta Malaysia ini. Tasik yang pertama iaitu T1 merupakan tasik terbesar di Asia Tenggara. Digunakan untuk penjanaan hidroelektrik. Tasik ini namanya ialah Kenyir. Kita teruskan bagi mengenal pasti nama tasik yang berikutnya. Tasik yang bertanda T2 terdapat di negeri Pahang. Merupakan tasik semulajadi yang terbesar di Malaysia. Tasik ini ialah Tasik Cini. Kepentingan tasik ini sebagai sumber domestik kepada penduduk. Bagi tasik T3 juga terdapat di negeri Pahang. Juga merupakan tasik semulajadi. Tasik ini bernama Tasik Berak. Akhir sekali ialah tasik yang bertanda T4. Tasik ini terdapat di negeri Sarawak. Apakah nama tasik ini? Ya, tasik ini ialah Tasik Logan Bunut. Mari kita lihat jawapan bagi setiap nama sungai dan tasik yang cikgu berikan pada peta itu. Cikgu berharap murid-murid masih bersama-sama cikgu untuk meneruskan aktiviti yang selanjutnya. Aktiviti kedua ialah memilih fakta tentang sungai dan tasik, utama di Malaysia. Murid-murid dikehendaki menggariskan jawapan yang betul mengikut pernyataan yang diberi. Kita mulakan soalan pertama iaitu sungai manakah yang menjadi sempadan negeri Johor dan negeri Pahang? Sama ada Sungai Bernam atau Sungai Endau? Soalan yang kedua, tasik buatan manusia yang terbesar di Asia Tenggara. Sama ada Tasik Berak atau Tasik Kenyir. Soalan ketiga, sungai yang terpanjang di Malaysia. Sama ada Sungai Kinabatangan atau Sungai Rajang. Baiklah murid-murid. Soalan seterusnya, tasik yang terletak di daerah Pekan. Sama ada Tasik Berak ataupun Tasik Cini.
soalan seterusnya. Sungai Bernam menjadi sempadan semenjadi antara Selangor dan negeri apa? Soalan akhir, tasik yang terletak di tenggara Miri Sarawak sama ada Logan Munut ataupun Tasik Cini. Mari kita lihat jawapan sebenarnya. Cikgu berharap murid-murid dapat memilih jawapan yang tepat bagi setiap soalan tadi. Baiklah murid-murid. Cikgu juga telah menyediakan aktiviti yang ketiga. Semoga aktiviti-aktiviti yang cikgu telah sediakan ini dapat membantu murid-murid untuk mengingati nama sungai dan tasik dengan tepat. Syabas sekali, murid-murid. Kerana anda telah melaksanakan dua aktiviti tadi. Aktiviti seterusnya ialah memadankan nama sungai atau tasik mengikut negeri yang betul. Nama-nama sungai dan tasik tersebut ialah Tasik Berak, Tasik Kenyir, Tasik Logan Bunut, Sungai Rajang, Sungai Kinabatangan dan akhir sekali Sungai Barak. Murid-murid dikendaki memadankan lokasi sungai dan tasik yang terdapat di negeri Sabah, Sarawak atau Pahang. Aktiviti ini agak mudah kan murid-murid? Semoga semua murid-murid cikgu dapat menjawab dengan tepat dan lancar sekali. Mari kita lihat jawapan yang lengkap. Syabas murid-murid. Anda adalah hebat. Anda boleh menjawab dengan baik sekali. Kita ulang semula jawapan keseluruhan bagi aktiviti ketiga ini. Tasik Berak di negeri Pahang, Tasik Kenyir, negeri Terengganu, Tasik Logan Bunut, negeri Sarawak, Sungai Rajang, negeri Sarawak, Sungai Kinabatangan, negeri Sabah. Murid-murid cikgu sekalian, sebentar tadi anda semua telah menjalankan tiga aktiviti bagi mengukuhkan lagi pemahaman anda tentang tajuk yang telah kita pelajari pada hari ini. Baiklah murid-murid, kelas kita dah hampir tamat. Cikgu ingin bertanya sesuatu. Apakah yang kamu telah pelajari dari kelas cikgu kali ini? Ya, pada hari ini, anda semua telah mempelajari tentang nama-nama sungai dan tasik yang terdapat di negara kita. Di samping itu, murid-murid telah mengetahui letakan dan lokasi yang betul bagi sungai dan tasik mengikut negeri di Malaysia. Tidak lupa juga murid-murid telah dapat menanda lokasi sungai dan tasik pada peta Malaysia. Di samping itu, cikgu telah menyatakan juga kepentingan sungai dan tasik. Antara kepentingannya ialah empangan hidroelektrik, sempadan semula jadi, sumber domestik, pengairan kawasan pertanian, yang akhir sekali ialah perhubungan dan pengangkutan. Sebelum cikgu mengundur diri, mari kita lihat slide yang terakhir ini. Gambaran keseronokan sekumpulan remaja meredah jeram. Jeram yang terdapat di peringkat hulu sungai. Sekiranya sungai kita tidak dijaga, adakah aktiviti sebegini boleh dijalankan? Tentu sekali tidak. Oleh itu, suka cikgu mengingatkan murid-murid agar sentiasa menjaga sungai kita dengan tidak membuang sampah di kawasan sekitar sungai. Cikgu juga ingin menekankan lagi bahawa sentiasalah kita menanamkan kata-kata seperti berikut. Cintai sungai kita. Sungai nadi kehidupan. Lindungi khazanah alam. Kelestarian alam tanggungjawab kita bersama. Sekian,
Semoga kita dapat berjumpa lagi. Jaga diri dan kesihatan anda. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.